Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bertemu semula kita dalam pendidikan Islam tingkatan 5 Bidang fiqah pelajaran yang ke-12 Perkahwinan unit 1 dan dalam siri yang kedua. Alhamdulillah mas pelajar sekalian sebelum kita memulakan pembelajaran Terlebih dahulu sama-sama pelajar sekalian duduk dalam keadaan yang tertib dan tenang نكتب لك من أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم ghairil madhubi alaihim wal dhalin amin allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim rabbi israh li sadri wa amri wahlul 'uqdatam min lisaani yafqahu qawli rabbana aftah anta semua pelajar pastikan seperti biasa Uh, bersama anda sekalian ada peralatan yang sesuai untuk pembelajaran yang telah disediakan seperti buku teks, buku rujukan, nota dan sebagainya. Baik, yang penting sekali ikhlaskan niat kepada Allah Subhanahu taala, kita belajar untuk kejayaan dunia dan akhirat. Baiklah pelajar, -pelajar sekalian, mari kita sama-sama tengok standard kandungan pembelajaran pada pagi ini. Uh, pada hari ini merumuskan mengenai perkahwinan serta mengamalkan secara beradab dan istiqamah uh. standard pembelajaran 4.26.6 menerangkan lima rukun nikah dari aspek maksud dan juga syarat. Jadi kita akan terangkan berkaitan dengan uh, rukun nikah ni maksud dan juga syarat-syaratnya. Baik, rukun nikah. Uh, rukun nikah ada berapa ya? Uh, apa aja Pertama sekali ialah bakal suami, bakal isteri, wali, dua orang saksi dan juga lafaz akad nikah ataupun kita panggil sirah ijab dan kabul. Baik kesemua ini untuk pelajar senang ingat, kita letak di bawah satu apa ni akronim iaitu siswa. Ha siswa, ingat siswa sahaja, kita ingat suami, isteri, saksi, wali dan juga akad insyaAllah Baik Kita tengok satu persatu berkaitan dengan rukun nikah dan syarat dia Rukun nikah bagi bakal suami Apakah itu bakal suami? Siapakah dia? Lelaki yang dikahwini oleh seseorang Perempuan ha? Manakala syaratnya mestilah seorang Islam Lelaki yang telah dikenal pasti ha, kena-kenal pasti betul-betul laki yang nak dikahwin ni bukan mahram kepada bakal isteri seperti mahram nasab, penyusuan dan juga Persemendaan yang kita telah jelaskan dalam siri yang lepas kan. Uh, yang itu yang diharamkan berkahwin. yang uh, tidak dalam keadaan ihram haji ataupun umrah. Kita ingat balik pembelajaran kita dalam bab haji di di tempat empat iaitu orang yang diharamkan berkahwin. Ah uh, ihram ini ialah haram berkahwin, haram segala-galanya berkaitan dengan perkahwinan. Ketika dalam ihram haji ataupun umrah Dan yang kelima Tidak mempunyai empat orang isteri pada satu masa Kalau dah empat Haram dia berkahwin dalam hukum syarak ha, Kalau tiga Masih lagi layak untuk kahwin seorang Kalau empat nak kahwin juga bagaimana Buang seorang Tinggal jadi tiga maka dia layak kahwin Itu syarat bagi aa, bakal suami Manakala bakal isteri Siapa dia Perempuan yang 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 dikahwini oleh seseorang lelaki. Ha isteri dia. Bagaimana syarat dia? Juga Islam. Ha yang kedua perempuan yang telah dikenalpasti, pasti, ni perempuan perempuan betul-betul dengan -betul tidak ada penyamaran dan sebagainya, ha bukan khunsa kan. Ataupun kita panggil perempuan yang sejati. Ha. Yang ketiga bukan mahram kepada bakal isteri seperti mahram nasab, penyusuan dan juga persembahan ha? masih sama dengan syarat bagi Uh, suami tidak dalam ihram haji ataupun umrah pun sama juga ha uh, yang ni bukan isteri ataupun dalam edah talak ta raji ini bagi perempuan dia bukan isteri orang ataupun dia bukan dalam edah talak ta raji kita akan belajar berkaitan dengan uh, talak ta dan edah ini bagaimana edah raji yang dicerai dalam keadaan masih lagi belum habis edah talak ta satu dan dua maka dia dalam dalam edah raji dipanggil ya kita akan belajar dalam siri yang akan datang insyaallah Baik kemudian syarat bagi uh, rukun nikah seterusnya iaitu wali. Ya? Siapa dia? Orang yang mempunyai kelayakan untuk menikahkan pengantin perempuan. Ini wali ni. Ya? Ha, besar peranan dia. Bagaimana syarat dia? Dia mestilah Islam. Kalau dia bukan Islam tak boleh. Lelaki, ha, balik, berakal, merdeka, adil. Ini yani, tidak melakukan dosa besar atau melakukan dosa kecil secara berterusan. Jadi jadi seorang wali ni khususnya bapalah kita tengok nanti siapa dia wali ni dia kena pastikan diri dia ni seorang yang baik di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Tidak dalam keadaan ihram haji atau umrah. Tadi balik tadi tersebut sebut tadi eh, sebarang atau sesiapa sahaja yang berkait dengan dengan perkahwinan ketika dia dalam ihram maka tak sah. Kan? Tidak dipaksa mewalikan. Kalau sepasaan pun tidak uh, masuk syarat, tidak sah Tiada penyakit mencacatkan fikiran Seperti nyanyuk ataupun gila Kalau wali itu seorang yang nyanyuk atau dia gila Maka kelayakan wali itu akan berpindah Mengikut ranking dia lah Kita akan tengok ranking dia selepas ini uh, Mampu memelihara dan menguruskan hartanya Seorang yang cerdik lah uh, bila Sebab tak layak menguruskan harta ini Dikira orang yang safih ataupun uh, bodoh Baik Ha, susunan wali. Kita tengok bila kita tahu siapa itu wali, kita tengok susunan dia. Wali terbahagi kepada dua, wali mujibir dan juga wali uh, wali mujibir ni uh, satu lagi wali bukan mujibir eh. Wali mujibir bapa, datuk sebelah bapa dan ke atas. Ini wali. Bapa bila datuk yang sebelah bapa dia. dan ke atas maknanya kalau uh, ada lagi moyang dia. Ha, tu wali mujibir. Wali bukan mujibir Wali bukan mujbir ni banyak lah. ha, Ramai ha, Terdiri daripada adik-beradik lelaki Seibu sebapa, adik-beradik lelaki sebapa ha, Anak saudara lelaki Adik-beradik daripada adik-beradik lelaki Seibu sebapa Anak saudara lelaki daripada adik-beradik lelaki Sebapa, anak lelaki kepada Anak saudara lelaki seibu sebapa Anak lelaki kepada ha, anak saudara seibu sebapa Bapa saudara Sebelah bapa seibu sebapa Bapa saudara sebelah bapa sebapa Ha, ini Bapa saudara Ada sebab sebab apa Ada sebab apa semuanya Dia bagi tahu satu persatu Yang penting nak pastikan Dia adalah lelaki ha, Yang layak menjadi wali Akhir sekali ialah Sepupu lelaki daripada bapa saudara Sebelah bapa Sebelah bapa ha, Dia sepupu masih lagi Tapi kalau sepupu nak berkahwin Baru dia berpindah kepada Wali hakim ha, Yang kita Yang Ustaz dah highlightkan warna merah Yang ke 13 belas itu Wali hakim nya wali hakim ini ada perbincangan khas untuk dia. Siapa dia wali hakim ni? Baik. Kesemuanya ini di antara apa ni wali mujibir bapa dan juga uh, yang sebelah sini wali muka mujibir dia dikatakan adalah wali nasab. Yang ni wali nasab. Soalan biasa bertanya bilakah masanya berpindahnya uh, wali nasab kepada wali hakim. Ha? Setakat 1 2 kemudian 3 sampai 12 itu adalah wali nasab. Kemudian yang ke-13 tu wali hakim. Dia bukan lagi keturunan. Bila masa dia berpindah ada masa berpindah dia. Sebab perpindahan wali nasab kepada wali wali hakim. Kita tengok apa sebab dia? Tidak mempunyai wali nasab. Daripada 1 2 sampai yang ke-12 tadi tidak ada wali, tidak ada wali nasab. Kan? Habis semua. Mati ke ataupun tak dijumpai ke dan sebagainya ataupun hilang kelayakan, Maka ketika itu berpindahlah kepada wali hakim. Wali hakim ni ialah siapa? Raja lah, pemerintah. Kan? dia akan peturunkan kuasa dia kepada uh, ke bawah, dah ke bawah sampailah kepada naik kadi uh, yang memegang kuasa kuasa sebagai hakim. Uh, kuasa kepada sultan. Yang kedua wali nasab berada jauh melebihi dua marhalah. Wali nasab jauh tak boleh dihubungi. Kan? Hari ini dua marhalah insyaallah boleh. Ini hukum asal dua marhalah ni susah nak dihubungi. Wali hilang dan tidak dapat dikesan. Kan? Yang keempat, saudara baharu, mualaf yang tiada wali nasab yang layak. Nah, orang bukan Islam yang baru masuk Islam, keluarga dia belum Islam, maka dia tidak ada wali yang lain. Jadi ketika itulah walinya dia nak kahwin, dia menggunakan wali wali hakim. Anak tidak sah taraf, pun kena berpindah pada wali hakim. Anak tidak sah taraf ni anak luar nikah wali dalam ihram haji ataupun umrah dan wali tak boleh bagi bagi wali kalau dia dalam ihram nak kahwin juga pindah kepada wali wali hakim wali enggan mewalikan pernikahan ini banyak berlaku dalam ha, kita tengok drama-drama terutamanya drama cerita-cerita yang yang feudal dulu kan wali tidak tidak bagi izin ha, ataupun wali sendiri yang nak berkahwin dengan perempuan tersebut dan tiada wali yang lain yang setara Ha, sepupu laki yang akan mengahwini sepupu perempuan. Jadi tak ada sebutkan tadi. Ha? Sepupu ni layak berkahwin, sah berkahwin. Tetapi dalam masa yang sama dia layak menjadi wali. Tapi kalau dia yang tak berkahwin, maka ketika itu dia kena pindah kepada wali wali hakim. Jadi wali rajalah yang yang mewalikan perempuan itu untuk dia kahwin sebab tarahnya sepupu. Baik. Kemudian uh, syarat bagi rukun nikah dua orang saksi. Dua orang saksi ni siapa dia? Orang yang menyaksikan dan boleh mengesahkan akad nikah. Ha nah, penting eh. Kalau tak ada yang ni tak sah nikah. Kan. Eh? Syarat dia juga Islam, lelaki, baligh, berakal, adil. Nah, adil yang tadi. Adil, adil ni ialah bukannya dia menghukumkan adil. Adil ni ialah dia tidak melakukan dosa besar dan tidak mengekalkan uh, dosa kecil. Eh? Orang baiklah kita kira eh pendengaran yang baik, penglihatan yang baik ataupun kita kita, kita kategorikan sempurna panca indera dan merdeka. Kenapa baik perlu kepada pendengaran dan penglihatan eh, disebabkan hendak mengesahkan ha, dengar atau tak dengar orang tu cakap macam mana dia cakap, jelas tak jelas mungkin dia cakap yang lain. Jadi perlunya uh, kesempurnaan dari segi panca indera terutamanya pendengaran dan juga penglihatan. Dia tak boleh lawali yang, yang saksi yang buta tak boleh saksi yang pekak pun tak boleh kan walaupun dia seorang yang baik kena cari yang yang sempurna okey kemudian hukum nikah yang seterusnya ialah akad ataupun kita panggil sirah lafaz ni eh nah ha, perbincangan dia dia ada ijab dan ada kabul ijab tu lafaz yang diucapkan oleh wali atau wakilnya contohnya aku nikahkan engkau dengan anak perempuanku kan kabul yang jawab lafaz yang diucapkan oleh kabul ni Ijab dia bagi, kabul dia terima Jadi contohnya Aku terima nikahnya Anak perempuanmu Ataupun disebut nama Aku terima nikahnya Sianu binti Sianu Sian, habis. Ya, Dengan mas kahwin dan sebagainya Itu contoh akad Syarat akad ini aa, Ini penting juga syarat Kalau tak cukup syarat ini Maka tak sah nikah Pertama menggunakan lafaz kahwin Ataupun nikah Atau terjemahan yang tepat Daripada kedua-duanya Yang boleh diterima oleh kedua belah pihak kan yang kedua lafaz ijab dan kabul hendaklah jelas dan bukan secara kiasan kalau meminang dia boleh kias kan tapi kalau untuk kahwin tak boleh kias-kias dia mesti jelas kan yang ketiga ijab dan kabul hendaklah berturutan dan tidak diselangi dengan perkataan lain maka terus lepas sahaja ijab ataupun di pihak wali tapi pihak wakil wali yang menerima si calon suami terus dia tak boleh selang esok je jawab ke ataupun pergi jawab handphone dulu ke tak boleh mesti terus lafaz akad nikah adalah berkuasa serta merta kan kesannya terus dia tak boleh ada ada tempo-tempo lain tahun depan baru kuat kuasa kan tu tak boleh Dia panggil ada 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 taklik kat situ kelayakan wali dan bakal suami berkekalan sehingga selesai akad cara dia tidak dibataskan dengan tempoh masa. Ha nah, jadi tak tak dibataskan dengan tempoh masa. Contohnya dia akad nikah, aku terima nikahnya untuk tahun ini. Tahun depan, nah, tak tak boleh. Dia mesti ada terus dia tidak ada tempoh-tempoh masa. Ha nah, tu akad nikah. Okey, dari segi huraian kita tengok ada lafaz-lafaz yang tidak sah. Lafaz akad yang kira tidak sah bila masa? Apabila lafaz akad nikah yang kesannya tertangguh pada masa hadapan Ini sebut tadi kan Wali melapaskan apabila tiba bulan Ramadan Aku kahwinkan engkau dengan anak perempuanku Wali kata Itu hanya ada tempoh Maka lafaz itu tidak, di, tidak diambil Ataupun tidak pakai, Tak sah Itu yang sebab bila tanya wali apa Tanya saksi, saksi kata Semula Semula maknanya Tidak sah dari segi uh, lafaz Ada lafaz taklik Wali melapaskan sekiranya anak perempuanku berjaya dalam perpisahan aku kahwinkan engkau dengannya. Maka di situ ada syarat, ada sesuatu yang diikatkan. Dalam lafaz tidak boleh berlaku bertaklik begini. Kan? Yang ketiga, wali pensan. Ha, setelah melapaskan ijak dan sebelum bakal suami melapaskan kabul, wali pensan. Mungkin dia excited sangat nak kahwin dengan anak dia lepas akad nikah. Kan? Aku nikahkan dia kau gini-gini, belum lagi uh, si calon suami melafazkan terima, dia pensan. Maka lafaz itu dia tidak sah. Kena ganti ataupun tunggulah wali-wali sedar semula. Baik, itu sahaja untuk uh, perjumpaan ataupun uh, pengisian uh, kali ini. InsyaAllah kita akan jumpa lagi dalam siri yang berikutnya dan selamat belajar uh, Menekuni semua pembelajaran yang telah di apa fakta-fakta yang telah dihuraikan. Moga-moga pelajar memahami dan juga boleh uh, mengulang kaji dan melakukan latihan yang sebaiknya. Insya-Allah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.